Terima kasih, Dilaila. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bajet 2018 yang akan dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada 27 Oktober depan diharap akan memberi keutamaan kepada pembangunan di kawasan luar Patah. Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Datuk Seri Panglima Radin Malik berkata, peruntukan lebih besar itu perlu bagi mewujudkan pelbagai kemudahan infrastruktur seperti jalan raya, elektrik dan bekalan air bersih ke kawasan-kawasan perkampungan luar bandar. Jelas beliau, keadaan geografi di Sabah yang lebih luas berbanding Semenanjung juga memerlukan lebih banyak kemudahan-kemudahan perhubungan lain diwujudkan bagi menghubungkan satu kawasan ke kawasan lain. Kalau apa ini dibanding dengan Semenanjung, kita seperti apa ini juga di Tainam ataupun di Keningau ataupun Pensiangan. Kalau dalam kawasan Parlimen saja ada seperti 2-3 apa ini negeri di Semenanjung. Jadi maksud saya ini kita lebih besar, luas. Jadi diharaplah kepada kerajaan persekutuan memberi lebih banyak peruntukan kepada Sabah dan Sarawak terutama sekali untuk pembangunan luar bandara. Datuk Radin ditemui RTM selepas mengetuai kunjungan hormat jawatankuasa induk sambutan hari jadi rasmi Yang di-Pertua Negeri Sabah ke-64 terhadap Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Dr. Haji Juha Datu Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan ini bagi memberi taklimat seterusnya menjemput Tun Haji Juha dan isterinya Tuan Puan Haja Nurlida Tan Sri RM Jasni untuk menghadiri acara perbarisan sempena hari jadi rasmi ke-64 Yang di-Pertua Negeri Sabah di Padang Merdeka Kota Kinabalu pada 7 Oktober depan. Sebanyak 87 kontijen terdiri daripada agensi kerajaan, swasta, badan bukan kerajaan NGO, Institut Pengajian Tinggi, Sekolah Menengah dan Sekolah Rendah akan menyertai acara perbarisan berkenaan. Pelbagai acara menarik akan diadakan sepanjang sambutan antaranya tembakan meriam, acara pemeriksaan kontijen perbarisan dan persembahan kebudayaan. Lebih 5,000 orang dijangka hadir bagi memeriahkan lagi acara tersebut. Sementara itu, orang ramai yang ditemui turut berkongsi cadangan dan harapan terhadap pembentangan bajet berkenaan. Dalam temubual bersama RTM di sekitar Kota Kinabalu, rata-rata rakyat berharap pengumuman bajet akan memberi banyak manfaat kepada rakyat, khususnya dalam menangani kosar hidup yang semakin meningkat saban tahun. Harapan saya untuk bajet 2018 ini, peningkatan sara hidup begitu ketara sekali, terutama pada pembelian rumah, kos pembelian rumah. Jadi harapan saya, kos rumah itu cubalah dipertimbangkan oleh kerajaan. Sebagai penjual awam, saya harap bajet 2018 kali ini kerajaan lebih banyaklah mempertimbangkan untuk membina lebih banyak perumahan PPA 1M khususnya, iaitu perumahan penjual awam satu Malaysia. Kerana kalau kita tengok pada masa sekarang ni, ramai lagi penjual awam masih tidak mampu untuk memiliki rumah, khususnya kos hartanah yang semakin meningkat dari hari ke hari. Seperti yang kita lihat, masih lagi ada masalah kadar kemiskinan yang masih agak ketara lah di negara kita ini. Jadi saya harap bajet itu adalah sedikit untuk bahagian untuk mempertingkatkan lagi taraf hidup orang-orang yang kurang berkemampuan di negara kita ini. Harapan saya untuk bajet tetap pada tahun 2018 untuk kerajaan lebih memfokuskan tentang peluang pekerjaan bagi lepasan youth, sebab seperti yang kita tahu pada masa sekarang sangat susah untuk lepasan youth untuk mendapatkan kerja. Mereka yang mempunyai ide dan cadangan boleh mengemukakannya di laman Twitter dan Facebook Najib Razak dengan hashtag Bajet 2018. Kotak cadangan dipecahkan kepada 14 bahagian terdiri daripada kos sara hidup, perumahan dan kehidupan bandar, perkhidmatan penjagaan kesihatan, pengangkutan dan infrastruktur, pembangunan desa, pendidikan dan sebagainya. Kerajaan negeri akan memperkenalkan prosedur operasi standard SOP bagi menangani isu pencerobohan nelayan, khususnya aktiviti pengeboman ikan berhampiran kawasan pelantar minyak di negeri ini.
Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN Sabah, Datuk Razi Mat Saad berkata, langkah itu penting untuk memastikan kawasan perairan negeri selamat daripada sebarang ancaman, termasuk kegiatan pengeboman ikan yang kian berleluasa sehingga menjejaskan keselamatan kawasan perairan pelantar minyak yang boleh mengakibatkan kebakaran dan letupan. Kita akan mengadakan bengkel antara operator syarikat minyak ini dengan agensi-agensi penguatkuasaan untuk bagaimana kita boleh merge atau blend sekali, membawa sifat usaha bersama. Jadi saya yakin bahawa perkara ini harus menjadi tanggungjawab semua pihak. Beliau ditemui media selepas lawatan operasi Ahli Kumpulan Kerja Keselamatan Negeri KKKN ke Pelantar Minyak St. Joseph di kawasan Pantai Barat Sabah, terletak 45 batu nautika dari Kota Kinabalu. Sementara itu, pengarah maritim wilayah Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan, Laksamana Muda Maritim Muhammad Zubil Matsum juga berpendapat aktiviti mengebom ikan jika tidak ditangani boleh mencetuskan kebakaran besar kerana terdapat saluran paip minyak dasar laut yang menghubung setiap pelantar minyak. Penggunaan bahan apa ni letupan ni? Dia bukan saja digunakan di pelantar minyak tetapi digunakan juga untuk menangkap ikan di sepanjang pesisiran Pantai Barat dan Timur Sabah. Sama juga isu dia. Sejak Januari tahun ini, sebanyak 773 kes pencerobohan nelayan direkodkan di semua pelantar minyak di negeri ini. Terdapat 17 pelantar minyak beroperasi di Sabah, kesemuanya terletak di kawasan perairan Pantai Barat Sabah. Kes pengeboman ikan yang semakin berleluasa di sekitar perairan negeri Sabah merupakan satu isu keselamatan. Ia turut menjejaskan ekosistem marin sekaligus menjejaskan industri pelancongan di negeri Sabah. Sehubungan itu, lawatan operasi rombongan Kumpulan Kerja Keselamatan Negeri Sabah bersama dengan KM Arau dilakukan bagi melihat sendiri pemantauan yang dilakukan oleh pihak maritim. Emran Azmi Rosli dan juru kamera Zulfahmi Zulkifli untuk RTM. Penyelidikan berkaitan gempa bumi yang dijalankan bersama Universiti Malaysia Sabah UMS dan University of Aberdeen serta University of Cambridge United Kingdom sejak dahulu lagi dan sehingga kini sedang giat dilaksanakan. Menurut pengarah Pusat Kajian Bencana Alam UMS, Profesor Dr. Felix Tongkul, selain Universiti Luar Negara, UMS turut berkolaborasi dengan Jabatan Meteorologi Malaysia mengenai data dan status semasa aktiviti gempa bumi. Kerjasama ini nampaknya sangat-sangat penting sebab melalui kerjasama beginilah yang kita boleh mendapat ilmu yang lebih mendalam lagi berkaitan dengan masalah gempa bumi inilah. Beliau ditemui pemberita dalam Majlis Anugerah Penyelidik UMS 2016 di Kota Kinabalu. Profesor Dr. Felix turut menggesa masyarakat supaya meningkatkan pengetahuan tentang gempa bumi. Ia penting sebagai persediaan fizikal dan mental. Sabah mempunyai 5 kawasan berisiko dilanda gempa bumi, antaranya Lahad Datu, Kunak, Ranau dan Kundasang. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK mengeluarkan 14 saman ke atas penghuni kediaman di bangunan tingkat 2 Jalan Sinsuran Kota Kinabalu kerana membuang sampah merata-rata dan tidak melakukan kerja pembersihan walaupun telah menerima notis arahan untuk berbuat demikian sebelum ini. Saman dikeluarkan dalam operasi kebersihan di bangunan terlibat diketuai Timbalan Ketua Pengarah Operasi DBKK Nurliza Awang Alip dan Pegawai Penguatkuasa Kanan Jabatan Penguatkuasaan DBKK Ernest Mojikun. Menurut Nurliza, semua penghuni yang menerima saman berkenaan diminta hadir ke mahkamah pada 20 Oktober depan. Gagal berbuat demikian, DBKK akan meminta waran tangkap dikeluarkan terhadap mereka. Katanya DBKK perlu bertindak tegas untuk memastikan tiada kawasan dalam bandaraya ini menjadi lokasi penularan penyakit berjangkit selain mencemarkan pemandangan. Kalau kita tidak jaga persekitaran kita, dia punya apa ni, kesan dia akan berbalik pada kita sendirilah, selain daripada kekotoran tapi juga implikasi ke atas kesihatan kita lah. Nurliza ditemui media selepas mengetuai operasi saman mahkamah on the spot anti-litter di Jalan Sinsuran, Kota Kinabalu.
Dalam operasi ini, dua buah premis turut dikenakan saman kerana mengabaikan kebersihan ruang kedai, ruang kanopi tidak mengikut ketetapan dan menggunakan kaki lima tanpa kebenaran. Masyarakat berpeluang melihat kejayaan yang dicipta oleh para pelajar dan guru sempena Karnival Pamer Keunggulan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS bermula hari ini hingga Sabtu. Pameran selama tiga hari bertempat di perkarangan Wisma JPNS itu akan mempertonjolkan hasil ciptaan atau kejayaan yang diraih para guru dan pelajar dalam pelbagai bidang seperti kurikulum, sukan dan hal ehwal murid di peringkat kebangsaan maupun antarabangsa. Menurut Ketua Sektor Pembangunan Kemanusiaan JPNS, Dato' Jamikul Dato' Salin, pameran itu untuk membuka minda masyarakat umum terhadap keupayaan pelajar dan guru dalam mencipta kejayaan. Jelasnya, meskipun pertama kali dianjurkan, pameran tersebut diharap dapat menjadi teladan dan dorongan kepada murid dan para guru lain untuk mencipta lebih banyak kejayaan. Beliau ditemui pemberita RTM selepas menjadi tetamu di Konti Sabah FM, Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, KKMM di Kepayan. Dato' Jamikul berkata, selain pameran, beberapa aktiviti lain seperti larian, pembentangan kertas kerja, hiburan dan penyampaian anugerah juga diadakan. Timbalan Ketua Pemuda Parti Bersatu Sabah PBS, Christopher Mandut, dilantik sebagai pemangku Ketua Pemuda PBS Sabah bagi menggantikan Dato' Jack Jikoli Nointin yang melepaskan jawatan itu baru-baru ini. Perkara itu diumumkan Setiausaha Agung PBS, Dato' Johnny Mositun dalam sidang media di Ibu Pejabat PBS di Penampang. Bagi jawatan Ketua Exco Pergerakan Pemuda PBS pula, Datuk Johnny berkata perkara itu akan ditentukan dalam satu mesyuarat Exco yang akan diadakan kelak. Beliau juga berkata PBS Bahagian Liawan akan diselaraskan Ibu Pejabat PBS dengan bantuan ahli jawatan kuasa bahagian yang masih kekal dalam parti. Saya berharap dalam perjuangan jangan kita tanya apa yang kita boleh dapat, tetapi kita akan tanya apa yang kita boleh bantu untuk parti supaya parti itu lebih kuat dan dilihat sebagai satu parti yang boleh betul-betul boleh membantu kepada masyarakat. Sebanyak 61 bahagian PBS di seluruh Sabah dan 56 bahagian telah mengadakan mesyuarat agung sekaligus menunjukkan PBS masih lagi relevan dan disenangi penyokong. Hasrat pasukan MMT Junior dari Keningau mencipta sejarah untuk muncul juara dalam kejohanan bola sepak Piala Borneo Malaysia tidak kesampaian apabila dikecewakan pasukan lawan Dreaming Football United DFU dari Filipina menerusi jaringan emas selepas seri dua sama dalam perlawanan akhir kategori bawah 11 tahun. Walaupun MMT Junior berjaya mendahului perlawanan, namun kealpaan para pemain memberi peluang kepada DFU menyamakan kedudukan sehingga memaksa permainan ditentukan hingga ke masa tambahan. Gol emas DFU hadir pada separuh masa kedua masa tambahan sekaligus memberikan mereka kejuaraan sulung selepas hanya mampu muncul tempat ketiga dalam kejohanan sama tahun lalu. The tournament is good, very good exposure for the kids and for everyone, also for the coaches. And we're happy because this is the first time that we got that championship. Last year we have the third place, but right now we won the championship, so we're so lucky. Terima kasih kepada pengurusan daripada rakan-rakan pelibatan penaja. Ya, penaja beberapa orang persorangan yang memberi sumbangan kepada tim ini untuk dapat beraksi di apa itu di kejohanan Borneo International ini, Borneo Cup, dan pertama kali menyertai dan langsung ke perlawanan akhir. Ini dia jemputan daripada pihak penganjur, so kalau tahun depan kami dijemput, kami akan datang untuk mencari kejuaraan lagi. Untuk pengalaman sebagai pelatih saya sangat puas karena baru pertama kali ini anak-anak main 11 lawan 11, 8 full. Kita biasa di Indon itu 9 lawan 9, Indonesia. Tempat ketiga kejohanan ini dimenangi pasukan Astam SS dari Indonesia yang menewaskan pasukan Kalondra dari Australia dengan jaringan 2-1. Sebanyak 8 pasukan menyertai kejohanan kali ini. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini.
Pada pukul 10 pagi, Majlis Penyampaian Hadiah Pertandingan Melukis Kad Hari Guru Peringkat Negeri Sabah 2017 di Kota Kinabalu. Sementara pada pukul 11 pagi, sambutan kemuncak Hari Wanita Peringkat Negeri Sabah 2017, Wanita Persis Mutiara di Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 2 petang, perasmian Karnival Pamer Keunggulan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah 2017 di Kota Kinabalu. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Dilailah di Angkasa Puri. Silakan Dilailah.